Dan saya sangat happy, saya sangat bahagia sekali sebab saya dah ada saya punya ISBN untuk buku self-publish saya sendiri. Lepas tu dah dapat tu, saya terus boleh ambil ISBN code tu. Lepas tu saya boleh letak dalam bahagian hak cipta terpelihara tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin kongsikan satu perkara yang mungkin ramai orang tidak berapa pasti. Okey, iaitu macam mana nak buat self-publishing ataupun nak terbitkan buku sendiri. Jadi kekeliruan ini banyak juga berlaku semasa kita nak hendak memohon ISBN daripada Perpustakaan Negara Malaysia. Jadi dalam video ini saya akan cuba sedaya upaya untuk kongsikan pengalaman saya. Itu saya terbitkan buku saya sendiri yang bertajuk Ramblings of a Chemical Engineer yang telah saya terbitkan pada 2018 Oktober. Agak lama tapi saya check information masih agak valid lagi lah. Okay. Jadi ada beberapa dokumen yang perlu kita sertakan semasa kita hendak memohon ISBN kepada ataupun daripada Perpustakaan Negara Malaysia, PNM. Okay. Saya akan kongsikanlah. Okey, jadi dokumen pertama yang diperlukan adalah borang pendaftaran program ISBN ataupun Englishnya ISBN Program Registration Form. Nombor dokumen ini PNM.PK0 ataupun OPBN.02B1. Anda jangan risau, saya akan sertakan dokumen ini di ruang description di bawah. Okay. Jadi ini adalah dokumen pertama yang anda perlu isikan. Dokumen ini memerlukan anda untuk mengisi butiran penerbit, alamat, telefon serta email. Okay. Lepas tu ada juga bahagian B itu soal selidik penerbitan. Seperti sila nyatakan bilangan judul yang telah diterbitkan tanpa ISBN dan juga tarikh mula penerbitan untuk buku yang anda hendak tulis tu, bila anda hendak mula menerbitkan. Lepas tu bilangan judul yang dicadangkan diterbitkan dalam tempoh 10 tahun. So anda perlu isikanlah benda ni. Jadi mungkin katakan anda hendak terbitkan sebanyak 5 ke 10 judul, maka anda boleh nyatakan di dalam borang tersebut. Okey, 5 ke 10. Tapi terpulanglah, mungkin kalau ada satu, satu jelah. Okey. Bilangan judul dalam proses cetakan. Jadi anda pun boleh tulis kat situ berapa. Satu, satulah. Okey, kalau dua, dua dan seterusnya. Lepas tu bahagian C, akuan acknowledgement, nama pemohon. Jadi ada isikanlah nama anda sekiranya anda lah yang memohon. Okey, lepas tu jawatan. Okey, dalam kes saya, saya tulis jawatan saya penulis/penerbit sendiri. Simple je. Lepas tu isikan tarikh permohonan dan lepas itu anda letakkan tanda tangan. Jadi kalau anda sendiri yang hendak apply, anda tanda tangan. Tapi kalau anda ada company ataupun anda nak memohon bersama company, jadi dia perlu ada cop rasmi syarikat. Okey, jadi itu untuk borang pertama, nombor satu. Yang kedua, borang kedua, okey, adalah borang permohonan ISBN. Okey, jadi borang ini kod dia ataupun file numbernya adalah PNM.PK dalam kurungan OPBN.02B2. Saya akan sertakan PDF dan juga link kepada borang ini di bawah dalam description. Okey. Jadi dalam bahagian ini, dalam borang ini anda perlu isikan A, iaitu A maklumat penerbit. Okey, lepas tu B maklumat penerbitan dan itu je. Lepas tu anda hendak perlu tanda tangan dan juga letak, sekiranya anda ada syarikat ataupun anda menerbitkan dengan syarikat, maka anda perlu letakkan cop syarikat itu sendiri. Okey, bahagian A dalam borang yang kedua ini, anda perlu letakkan nama anda sendiri kalau anda memang self-publisher lah. Maksudnya kalau anda terbitkan untuk satu orang. Lepas tu isikan nama, isikan alamat anda sendiri. Lepas tu nombor telefon, email, nama pencetak. Jadi dekat bahagian nama pencetak tu, mungkin ialah kita kan macam baru nak siap publish, kita tak, kita mana ada kilang pencetakan sendiri, betul tak? Jadi anda boleh tulis tulis di situ menerbitkan sendiri. Itu jelah. Pasal ada tarikh dan sebagainya. Okey, bahagian B tadi tu itu maklumat penerbitan. Makanya di sini ada berapa bilangan buku yang hendak anda terbitkan. Sebab kadang-kadang mungkin orang tu dia baru nak try, dia mungkin buat satu dulu. Tapi mungkin kalau dia dah ada pengalaman, mungkin dia terus apply untuk 3 atau 4 buku dan seterusnya lah.
Jadi kat sini anda hendak perlu menulis judul buku, lepas tu tarikh terbit buku dan ruang ISBN tu biarkan kosong. Okey. Jadi anda boleh download borang ni di bawah. Okey. Dokumen yang ketiga yang anda perlu adalah IC anda sendiri. Anda perlu sertakan salinan IC anda depan dan belakang. Okey, itu yang ketiga. Simple, straightforward. Yang keempat, dokumen keempat adalah anda perlu menyediakan muka surat hak cipta untuk buku anda itu. Okey. Saya ada masalah untuk buat ini pada waktu itulah. Sebab saya tak pasti macam mana nak buat muka surat hak cipta ini. Jadi apa yang saya buat adalah saya sampai hubungi banyak tempat lah. Hubungi syarikat percetakan, saya hubungi agensi kerajaan tertentu. Saya dah lupa lah agensi kerajaan mana yang saya hubungi. Tapi rupa-rupanya dia simple je. Jadi muka surat hak cipta ni anda boleh buat sendiri. Anda boleh rujuk buku-buku lain, lepas tu anda modify ikut kesesuaian buku anda itu sendiri. Jadi itu sahaja rupanya item nombor 4 ni, iaitu apa tu, hak cipta. Okey, lepas tu yang kelima, item yang kelima anda perlukan adalah cover buku anda sendiri. Anda nak terbitkan buku sendiri kan, jadi anda perlu design cover buku anda sendiri. Jadi macam mana nak design? Memanglah kita boleh design macam tu je, tapi cara yang paling senang seperti yang saya telah gunakan adalah saya menggunakan website Canva ataupun application canva.com. Anda boleh masuk login kat situ, lepas tu anda boleh pilih design buku. Okey, daripada design buku tu anda pilih macam-macam design ada. Anda suka hatilah nak pilih yang mana satu, lepas tu anda boleh upload gambar sendiri yang bersesuaian, lepas tu modify tajuk, modify font, modify bentuk dan sebagainya lah. It's very easy, anda boleh buat sendiri. Okay, good luck. Okay, item keenam, anda perlu muka surat tajuk dan juga hak cipta terpelihara yang anda buat tadi dekat item 4 tu. Okay, jadi ini tak susah sangat lah, sebab item yang keempat tu, iaitu hak cipta terpelihara, anda dah ada. Lepas tu cover buku tu pun anda dah ada. So anda perlu combine je, lepas tu masukkan untuk bahagian nombor 6. Okay. Item yang ketujuh, anda perlukan muka surat isi kandungan buku anda sendiri, ataupun orang kata table of content. Anda perlu dah ada dia punya tajuk, kalau ada subtajuk, ada muka surat, nama muka surat dan sebagainya. Kalau anda tak ada benda tu, anda kena buat dululah. Okey, bila anda dah ada tajuk, subtajuk berserta muka surat, anda sebenarnya sudah cukup untuk item yang ketujuh. So, bila dah lengkap semuanya ni, anda bolehlah mula untuk compile elok-elok. Lepas tu, anda boleh emailkan dokumen ini kepada PNM. Itu saja. Lepas tu anda tunggulah, tunggu kadang-kadang. Saya baru buat sekali hari tu. Saya rasa tak lama, dalam satu minggu tu, satu minggu kot kalau tak silap saya, saya terus dapat reply daripada PNM dan saya sangat happy, saya sangat bahagia sekali sebab saya dah ada saya punya ISBN untuk buku self publish saya sendiri. Lepas tu dah dapat tu, saya terus boleh ambil ISBN code tu, lepas tu saya boleh letak dalam bahagian hak cipta terpelihara tu yang tadi item 4, dan juga saya boleh letak dalam cover belakang buku self publish saya tu. Anda pun boleh buat sendiri. Jadi anda cuba buat dulu. Kalau anda ada apa-apa soalan, anda boleh tanya di ruang komen. Saya akan cuba sedaya upaya untuk membantu anda untuk menghasilkan buku self publish anda yang pertama, insya-Allah. Okey, saya tunjukkan hasilnya. Apa yang telah saya buat dan apa surat yang telah saya terima daripada PNM. Jadi cuba tengok ni. Okey, saya telah terima satu surat daripada PNM bertajuk Permohonan Penyertaan Program International Standard Book Number ISBN. So dalam tu ada juga lagi satu surat bertajuk Pemberian Nombor International Standard Book Number ISBN. Dan lepas itu dia berikan barcode ISBN yang boleh kita letakkan di dalam buku kita.
Okay, so bila anda dah siap semua tu dan anda telah ada ISBN, anda telah compile semua elok-elok, so the next step is anda nak mencetak, betul tak? Tapi banyak orang ada satu problem, iaitu aku tak ada duit lah aku nak cetak buku-buku ni semua. Mana nak cari modal? Okey, untuk masalah itu saya akan ceritakan dalam video saya yang seterusnya. Okey, nantikan. Assalamualaikum.